Baik tuan-tuan, yang pertama, muslimat-muslimat kita semua Allah memang pakai putih tu, tok-tok nenek moyang kita dulu dah kira siap dah, kita bagi mereka pakai putih pasal dapat pahala kemuncak, pahala paling banyak. Tuan-tuan, mailah ni mereka tukar pakaian, subhanallah, kain telekuh macam-macam warna tu ada, pink, oren, oren lagi, suka sangat semua, ada yang oren pun, purple, biru, macam-macam lah ni muslimat. Oh subhanallah tuan-tuan, masa jimat kadang-kadang kain tu tak tahan, kain likra tu. Allah tuan-tuan, nasib baik muslimat mayang di belakang. Kalau muslimat mayang depan tu imam, tu imam pun rebah, dia rokok Allahu Akbar, imam pun rokok Allahu Akbar, pun rebah dah. Subhanallah, kain melekat. Masya-Allah Rabbi tuan-tuan, masa jimat nah, putih tu cantik dah sebab dapat pahala paling afdal. Faham tak? Sadiq Allah saya buat tuan-tuan. Ha. Kemudian tuan-tuan, syadidu sawadi syar, sungguh hitam sawadi syar, sungguh hitam rambut dia. Kata ulama, Sadiq Allah saya Muhammad, bila kita nak mai rumah Allah, nak mai duduk dalam majlis ilmu, majlis yang dipenuhi dengan para malaikat ni, kata ulama, berpakaianlah dengan pakaian yang kemas. Bukan uniform kemas tu, kalau dia kerja pejabat kemas. Berpakaian dengan pakaian yang kemas, yang segak, ni nak pergi rumah Allah. Kita ni tuan-tuan, subhanallah, tu kita. Kalau main masjid pakai boleh tahan segak lah, boleh lah. Sekejap macam mana? Main masjid tu nak buat apa? Semayang. Nak mengadap siapa tu? Allah. Di rumah semayang nak? Semayang. Mengadap siapa tu? Allah juga. Tapi pasal apa di masjid pakai segak, di rumah pakai baju pagoda? Apa pun hilang lah, tinggal goda je. Yang kena tembak dengan Israel berlubang tu, deret-deret tu. Ha, subhanallah. Di masjid dengan baju Melayu, dengan gulung. Subhanallah tuan-tuan sekalian. Tinggal tak ada kerih, ada kerih pengantin lah dia. Mau di rumah, ya Allah. Kadang tu muslimat kata apa? Tu pakai baju ke ustaz? Kadang-kadang saya tengok dia gulung kain betang ni. Aduh, subhanallah. Siapa tuan-tuan? Tuhan lain kah di rumah? Tuhan lain kah di masjid? Tak, Tuhan yang sama. Tuan-tuan, kita takut waktu tu kita ada satu benda yang nama dia riak. Buat ibadat sebab nak tunjuk kat orang. Cuba suruh, abang, cuba pergi masjid pakai baju pagoda yang mana pakai mayang tu tengok. Hei, sekejap orang kata apa kat aku? Oh, yang pakai elok tu sebab nak orang kata lah. Faham tak tu? Muslimat gelak serupa dia apa pun. Mau di masjid tu pakai ketelukur subhanallah, kerawang meleret. Mau di rumah tu tuan-tuan, tak lalat berderet. Subhanallah. Tuan-tuan masalah macam mana? Pasal apa lain-lain pakai ni? Pasal subhanallah, sagi orang kata apa, sagi orang tengok lagu mana. Kalau pakai tu sebab orang tengok, kalau pakai tu sebab orang kata, maksud dia kita tak lepas lagi daripada ibadat ikhlas kerana Allah. Jom. Sebab tu tuan-tuan, saya sebut lagi sekali, kita orang mengaji. Orang mengaji tak boleh sama macam orang tak mengaji. Tuan-tuan nak ibadat di rumah, kalau tak boleh bagi lebih, sepatutnya lebih. Pasal di luar ni nak jaga juga ni. Tapi waktu kita sorang-sorang dengan Allah, tak ada siapa nak puji, tak ada siapa nak kata. Itulah sepatutnya waktu yang kita pakai paling cantik. Ibadat kita paling comel. Sujud kita paling elok. Bacaan kita paling sedap. Pasal apa? Waktu tu ikhlas buat ibadat. Lillahi ta'ala. Kerana Allah. Allah saja yang nilai kita. Tak ada siapa nak kata apa ke kita. Faham tak? Salih alaihi Muhammad. Kalau tak boleh nak lebih pun tuan-tuan, dapat sama pun tak apa dah. Macam mana kita main pakai di masjid, macam itulah kita pakai di rumah. Tuan-tuan, saya nak cadang dekat tuan-tuan lagu ni. Muslimat pun sama. Muslimat pergi belikan telekung paling mahal, Siti Khadijah. Ni bukan promosi ni. Dia pasti tanya ni, Siti Khadijah berapa kan telekung ni? 220. Udah.
Saya kata ni kalau pakai mesti khusyuk lah. Mesti khusyuk semayang. Tuan-tuan, pergi carikan telekung paling cantik, paling mahal. Ulama' pernah beli pakaian untuk dia berqiyamulail dengan harga ribuan dinar. Ni bukan ribuan ringgit, ribuan dinar. Satu dinar dah berapa ringgit tu? Dah berapa ratus ringgit? Ribu dinar. Jubah yang dia beli, kain yang sangat mahal. Untuk apa ni? Untuk dia sembahyang sorang-sorang qiyamulail depan Allah. Tuan-tuan pun sama, pergi cari jubah paling mahal kali. Jubah, pergi tengok survey ikut internet ke, pergi beli baju, tuan-tuan tengok jubah ni berkenan juga lah. Tapi tetap paling afdal dan putih. Kau nak? Kain yang lawa-lawa tu, iron elok-elok ni biar bersih tu. Faham tak? Cicak jatuh putih dua. Tajam sih. Ha. Spray minyak wangi sikit, minyak wangi pakai oud. Faham tak? Ikat serban siap-siap, ikat serban siap-siap. Ikat serban siap-siap. Masjid, pi masjid segan nak pakai serban, takut orang tolak dia imam. Faham? Yang semayang di rumah sorang-sorang, tak ada siapa nak tolak dia imam. Ha, ikat serban siap-siap tu, tak sangkut. Faham tak? Ikat di apa ni, kepih yang keras tu, supaya tak payah rongkai-rongkai dah. Kira cabut, tak tu. Saya esok pakai balik, tak tu. Takut dia terongkai buah pin. Jaib tak apa. Serban. Imamah dia panggil, masa dia sama ni. Beli kain sejadah paling mahal tu, kain, tak sadut beli kain-kain ni ni, pergi beli kapet tu. Tak nak kapet yang Korea punya kapet yang kira yang macam ada biji-biji tu, tu kalau sujud tenggelam muka tu. Sedap-sedap duha. Sedap sangat sujud tu. Pergi cari tu, yang macam tu. Sedap, nanti sekalian. Pasal apa? Ni untuk qiyamul lail. Pasal apa? Waktu tu siapa pun tak puji kita. Dia panggil apa? Nak didik ikhlas.